Bayangkan kalau kita tak perlu lagi bayangkan bila mereka dikata hilang akal, pakar teori terus berhenti meramal, pakar komputer terus padamkan cita-cita, peneroka angkasa terus batalkan misi. Kemungkinan tiada had, masa depan makin hebat. Bayangkan kalau boleh terokai masa hadapan. Raikan inovasi sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik di Festival Sains Petrosains KLCC 1 hingga 3 November ini. Ayo, jangan hanya bayangkan. Adalah lubang dia. Sampai 3 bulan. Besok siapa nak datang boleh datang ni. Colombia, Asia. Tak buat. Welcome to Petrosains Science Festival. Can you rap? Can you rap? Yes. Huh. Hello. Hello. I don't like being touched.
Undur balik. Okay, selamat. Asyik tarik.